Jadi cuma saya kalau ada orang tanya pasal puasa ni sebab ha. sebabkan ayat kutiba ha. alaikumusiyam kama kutiba allazina min qablikum itu maknanya kefarduan puasa ni diwajibkan bukan pada umat Muhammad je umat dahulu pun dia wajib juga cuma persoalannya, je umat dahulu wajib puasa tu umat yang ikut Nabi ke ataupun termasuk orang Hindu ke orang Siang ke mana orang Buddha ke ataupun orang orang Yahudi Kristian buat sesat tu ke mana sesat oh jadi soalannya adakah diwajibkan puasa ke atas umat yang dahulu tu orang Islam ke orang kafir ya, ya betul tak ha, ni bukan politik tau bukan politik <laughs> Tanya saja. Tanya. tanya alhamdulillah. sambil-sambil kita moreh, sambil-sambil kita tambah pengetahuan. Siapa yang dapat pengetahuan, seolah-olah dia dapat lampu. Orang yang ada pengetahuan, dia masuk dalam rumah dia, dia buka lampu. Bila lampu dibuka, keluar cahaya. Cahaya itu menyebabkan jelas barang-barang dalam rumah kita. Ini meja, ini kursi, ini pintu, ini dapur dan sebagainya Kita pun tidak huru hara Kerana jelas Kerana itulah dikatakan Al-ilmu nurun Ilmu itu cahaya Bukan nak pada cahaya Pada terang yang kesan daripada timbul cahaya yeah. Jadi Alhamdulillah Kita ambil sikit-sikit pengetahuan Tambah sikit-sikit lampu hidup kita Agar kita makin jelas apa yang betul apa yang salah bila Allah sebut dalam Quran yang ustaz-ustaz ngajar tentang wajibnya puasa Ramadan kutiba alaikumus syiyam diwajibkan ke atas kamu puasa kama kutiba adallaziina min qablikum seperti mana telah diwajibkan puasa atas umat sebelum kamu ada dua persoalan di sini yang pertama Puasa mana yang diwajibkan ke atas kita Puasa mana yang wajib atas umat sebelum kita Ada dua jawapan ulama' disebut di dalam kitab tafsir yang mu'atabar Jawapan yang pertama yang sepakat ulama' Puasa yang Allah wajibkan atas kita dalam ayat tadi Ialah puasa Ramadan Nampak? Kutiba Diwajibkan atas kamu puasa Ramadan. Adapun yang kedua, umat yang sebelum kita, puasa mana yang wajib? Ada dua jawapan ulama tafsir. Oleh kerana datang daripada nas ayat Quran, kita kena ambil penafsiran ulama kerana mereka ahli. Betul tak? Macam ulama juga, kalau Azhar kereta dia baca, dia dah pergi pondok suruh tok guru cerapung. Dia wajib pergi ke kedai Azhar. Pasal bagi ulama dia sudah faham orang yang buka kedai Ezoh dia lebih reti Ezoh daripada ulama dan tok tuhu. Betul tak? Jadi oleh kerana ini ayat Quran kita kena tanya ahli tafsir bukan orang lain. Meh, ahli tafsir terbagi dua pada menafsirkan puasa mana yang wajib atas umat sebelum kita. Golongan yang pertama di kalangan ahli tafsir puasa ini ialah puasa Ramadan juga iaitu diwajibkan telah dahulu daripada kita ke atas umat Nabi Isa AS yang disebut sebagai Nasara atau Nasrani tapi mereka ubah daripada bulan Ramadan kepada musim sejuk kerana Ramadan ini panas Ramad itu sendiri maknanya yang terbakar maknanya yang sangat panas kalau kita kat Teranu Ramadan ni maknanya panas cing jadi panggil pendeta-pendeta Nasara pun selepas 300 tahun Nabi Isa dinaikkan ke langit dengan permintaan daripada raja-raja Nasara minta supaya puasa Ramadan ni anjak buat musim sejuk kerana musim panas tak tahan nak puasa jadi setuju bila setuju anjak ke musim sejuk ada orang kata hei jangan buat gitu kaya-kaya Allah marah kaya-kaya Tuhan marah di akhirat Allah tak terima Kata pendeta dia tak apa. Kalau kita tak bui Tuhan marah, tambah 20 hari lagi. Jadi 50 hari puasa, 30 hak asar Ramadan, 20 nak rasuah Tuhan. Neh, ini yang dikatakan Allah tidak menerima ibadah yang mereka ubah-ubah daripada kitab yang asal turun daripada Allah. Itu pendapat yang pertama diwajibkan atas kamu Ramadan sebenarnya diwajibkan puasa Ramadan juga kata umat Nabi Isa alaihi salam pendapat yang kedua iaitu pendapat majoriti yang lebih ramai di kalangan ulama tafsir puasa yang diwajibkan ke atas umat sebelum kita ialah puasa yang lain daripada Ramadan apa dia yang pertama puasa Nabi Nuh alaihi salam bermula dengan mendaratnya Bahtera Nabi Nuh selepas banjir besar Selamat daripada banjir Nabi Nuh pun berpuasa Tanda syukur kepada Allah Lalu jadi wajib kepada umat dia Lagi puasa mana lagi? Puasa Nabi Daud alaihi salam Kata Rasulullah SAW Abdul Siyam Siyamu Daud Kana Sama yauma Wa abtara Adalah sebaik-baik puasa Puasa Nabi Daud alaihi salam adalah baginda Nabi Daud ini puasa sehari, dak puasa sehari, puasa sehari, dak puasa sehari. Jadi ikutan Nabi Daud. Dan yang ketiganya ialah puasa Nabi Musa AS. Ketika selamat daripada dikejar oleh Fir'aun dan tenteranya, Allah lipat gulung balik laut merah, mati habis Fir'aun dan tenteranya. Nabi Musa dan umatnya dan kaum dia selamat sampai ke padang pasir Sinai mengerjakan puasa kebetulan pada 10 Muharram maka pada zaman Nabi duduk di Madinah melaksanakan dan negara Islam yang pertama orang Yahudi yang masih ada di Madinah berpuasa pada 10 Muharram Nabi tanya apa puasa hari ini kata orang Yahudi Nabi Musa selamat daripada kejar tentera Firaun dalam laut Merah Maka selamat Nabi Musa Tanda syukur kepada Allah Berpuasa jadi wajib ke atas umat Nabi Musa AS Dan beberapa lagi jenis puasa yang disebut oleh ulama tafsir Jadi makna yang kedua ini Diwajibkan atas kita umat Nabi Muhammad Puasa Ramadan Sebagaimana diwajibkan puasa yang lain Ke atas umat kamu yang sebelum daripada kamu Wallah wala betul. Allah sedap kita dengar oh. Ustaz. Terang <laughs> lebar tentang puasa panjang lebar, lebar sajalah pada kita. Dan puasa ni memang ibadah yang special Ustaz. Dia tak sama dengan ibadah Sebab apa? Sebab bayangkan saya pernah baca Ustaz satu buku. Uh, karangan Imam Ghazali. Ha. Buku itu tajuk Kimia Usada. Ya, yeah, ya. Yeah. Dia cerita bahawa manusia ni ada dua unsur. Satu unsur binatang, okay. Satu unsur malaikat. Dia ya. Yeah, yeah. Jadi puasa ni dia rendahkan unsur binatang dalam diri kita dan dia suburkan unsur malaikat. Unsur tunduk, patuh kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu bila puasa ni kita tak fikir dah ke makan fikir nak ibadah dia ya, Ustaz ya, ya. Jadi alhamdulillah kita Allah pilih duduk pada bulan Ramadan ni kita kena fokus moleklah insya-Allah jaga puasa kita jaga ibadah kita